Dia tak boleh pula. Tak apa, kita racun dia bang luar ni. Tangkap kapal lu, tangkap kapal lu. Untuk kena ambil gambar ramai ke? Ramai, ramai. Ramai. Tabut lah. Haa. Kita punya macam mana? Sini. Sini. Aku sot. Peace nah. Okey. Kau ni ni. Jangan tengok. Ya. So today is our fishing trip together with Hakosan, Ohashi-san. So this one is a Mr. Fauzi. Mr. Ipin. That one is a Mr. Fauzi. They want the kite. Yeah. Oh, wow, where the kite? There. Wow. From Seoul. So ka. Bila dulu pasti kat situ tu. Kita bersama guide Pak Syarif dan Mr. Presiden kita, Mr. Ipin. Oi. Oh, tali. Ah. Putus tak? Bukan di situ masalahnya. Di sini. Alamak. Ah, tak apa-apa terus. Biar aku selesaikan yang ini dulu. Oh, okey. Sorry bang. Oh, okey. Dah. Bibi. Wih, Toman. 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 Oh, tak apa.
umpan. Ye, Mifan. Ui, kita baru nak tukar umpan. Continue second half. Tak cakap kat sana lah. Ha? Bila? Bujuk je? Tak nak bujuk? Bujuk. Dia nak buat apa? Bagi kat Jerry okey kok. Tak payah lah lepas. Buat bujuk lah. Ini. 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 Ini
masuk ke dalam penanggut. Ui. Penanggut ke dalam. Ui. Mama. Ui, bang, bang. Kawan kan. Jom. Tak ada dia mengelupur. Akhirnya. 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 Kampus akhirnya dia. GoPro on. Akhirnya ada konten gak Kampung Bang. Bawah perut dia, bawah perut dia. Tangan jari. Tangan kau kat bawah, jari-jari kau bawah perut dia. Alright. Momen Kampung Bang. Okay. Mana? Mikro tadi. Oh, ya ke? Pucut. Alah, besar tu. Tak apa. Kita cari lagi. Lepas. Hakosan, Japan 1, Malaysia 0 kah? Hah? Ha? Japan 1 kah? Ha? Malaysia 0, ne? Ha.
Cikang lah tali, kena lah. Ha? Kena lah. Tak tahu. Dia ada kat situ.